Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Pelutin Lukas 22 Julai 2019, anda bersama saya, Nurul Atika Hassan. Generasi baru kepimpinan Sarawak akan meneruskan agenda mentransformasikan ekonomi negeri ini kepada ekonomi digital seiring dengan tren global semasa ke arah mencapai status negeri berpendapatan tinggi menjelang 2030. Yang amat berhormat Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Haji Openg berkata, ekonomi Sarawak akan dibangunkan mengikut peredaran terkini bagi memastikan rakyat di negeri ini tidak ketinggalan. Menurutnya, beliau dan rakan pemimpin baharu kerajaan negeri telah mengorak langkah ke arah pendigitalan ekonomi bagi memastikan Sarawak terus berdaya saing dengan ekonominya terus mantap dan kukuh. And also thank you Tun for your trust in us, the new generation of Sarawakian to bring Sarawak to greater heights in its development in the quest of our state to become a high income economy by the year 2030 insyaAllah Tun we will do our best for the future of Sarawak. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam perhimpunan sambutan Hari Sarawak 2019 di tapak lapangan terbang Bintulu Lama pagi tadi. Turut hadir memeriahkan sambutan bagi memperingati Hari Bersejarah Sarawak itu ialah tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri yang amat berbahagia Toh Puan Datuk Patinggi Hajah Ragat Kurditai. Ketua Menteri menambah pelbagai inisiatif dirancang dan dilaksanakan untuk memastikan Sarawak mampu beralih ke ekonomi digital meliputi bidang pertanian, perniagaan, perindustrian, pelancongan dan perkhidmatan kerajaan. Jelas beliau dalam pada Sarawak berbelanja besar untuk melonjakkan pembangunan infrastruktur, kerajaan negeri sentiasa memastikan kedudukan kewangan negeri sentiasa kukuh. Walaupun ada pihak yang mengatakan Sarawak akan bankrap dalam masa tiga tahun, Sarawak boleh menguruskan ekonominya sendiri dengan baik. Ini terbukti dengan kedudukan keuangan yang cukup sehat dan dengan adanya sumber hasil yang baru kepada Sarawak. Kerajaan tidak perlu menggunakan reserve untuk menyediakan kemudahan infrastruktur dan utiliti untuk Sarawak. Tambah beliau, selama 17 tahun berturut-turut, Pengurusan Kewangan Sarawak menerima Clean Bill of Health daripada Ketua Audi Negara dan Kredit Rating yang memberangsangkan oleh Agensi Penarafan Kredit Antarabangsa Moody's dan Standard Poor's. Kira-kira 10,000 orang termasuk tetamu kehormat telah bersama-sama meraihkan sambutan Hari Sarawak 2019 meskipun pada awalnya hujan lebat di pintu dulu. Bintulu dipilih sebagai tuan rumah sambutan Hari Sarawak pada tahun ini memandangkan di bandar inilah pada tahun 1867, Sarawak mulai membangunkan sistem perundangannya sendiri secara lebih teratur dengan Persidangan Kaunsel Negeri Pertama yang diadakan pada 8 September 1867 ketika di bawah pemerintahan Brooke. Ia juga merupakan suatu usaha untuk menyebar secara meluas pengertian dan signifikan Hari Sarawak kepada rakyat bagi memperingati sejarah Hari Kemerdekaan Sarawak daripada penjajahan British sejak 56 tahun lalu iaitu 22 Julai 1963. Dalam majlis yang sama yang amat berhormat Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Haji Abang yang berkata, Kerajaan Sarawak tidak mampu membangunkan negeri ini tanpa ada sokongan padu rakyat Sarawak sendiri. Ujar beliau lebih 50 tahun kerajaan negeri telah mengharapkan bantuan dan sokongan orang lain membantu Sarawak supaya boleh berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan negeri-negeri lain di Malaysia. Menurutnya, kerajaan negeri akan terus berusaha memastikan pelbagai lapisan masyarakat, kaum dan agama berkongsi kemakmuran negeri ini. Yakinlah, wahai anak Sarawak, bahawa kita boleh berdiri atas kaki kita sendiri untuk menentukan halatuju pembangunan Sarawak. Ada anak-anak luar sedang cuba hendak sedaya upaya melemahkan pepaduan kita ini. Segelintir kita sudah mula lupa akan perjuangan kita bersama-sama untuk mempertahankan hak-hak Sarawak dan rela dikuasai oleh orang lain untuk kepentingan masing-masing. Namun sempena dengan perayaan Hari Sarawak pada tahun ini saya dan rakan-rakan mengajak seluruh rakyat Sarawak berdoa agar bumi Kenyalang ini selamat dari penguasaan orang luar dan sentiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala Ketua Menteri berkata demikian ketika berucap pada perhimpunan sambutan Hari Sarawak 2019 di tapak lapangan terbang Bintulu Lama pagi tadi. Sementara itu, Ketua Menteri memberitahu Sarawak juga mempunyai sumber kewangan alternatif iaitu melalui Bank Pembangunan Sarawak atau Dibos yang membiayai projek bekalan air, bekalan elektrik, rekoda, coastal road, second trunk road dan Integrated Regional Samarahan Development Agency. Jelas beliau prestasi pelaburan asing dan tempatan Sarawak adalah antara yang menduduki tempat teratas dalam kalangan negeri di negara ini. Ketua Menteri menambah pada September depan pembinaan loji metanol pertama milik Sarawak akan dilancarkan di Tanjung Kidurong Bintulu. Di Bintulu sahaja. Khususnya di Samalaju Sarawak telah berjaya menarik pelaburan berjumlah 13.76 bilion ringgit yang menyediakan peluang pekerjaan kepada 11,000 orang dan keseluruhan nilai pelaburan bagi Sarawak dari tahun 2016 hingga 2018 hanya dua tahun saja ialah 23.7 bilion ringgit. Katanya projek logi berkenaan diyakini akan terus memacu ekonomi tempatan di Bintulu selain memberi peluang pekerjaan kepada ramai anak Sarawak. Sambutan Hari Sarawak 2019 disambut penuh meriah dengan kehadiran lebih 10,000 pengunjung di tapak lapangan terbang Bintulu Lama pagi tadi. Menteri Utiliti merangkap Menteri Bertanggungjawab bagi sambutan Hari Sarawak 2019 yang berhormat Datuk Sri Dr. Stephen Rundi Utong berkata, perayaan Hari Sarawak 2019 telah menerima sambutan yang amat memberangsangkan daripada rakyat di negeri ini khususnya penduduk dari bahagian Bintulu. Menurutnya, sambutan Hari Sarawak 2019 di Bintulu yang julung kalinya diadakan di luar Kuching amat dihargai oleh warga seluruh Bintulu. Pada kali ini adalah julung-julung kalinya Hari Sarawak ini diadakan di luar Bandar Kucing. Jadi kita berterima kasih kepada Kerajaan Sarawak telah pun memilih Bandar Bintulu untuk menjadi tempat perayaan kita pada tahun 2019 ini. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam perhimpunan sambutan Hari Sarawak 2019 di tapak lapangan terbang Bintulu Lama pagi tadi. Tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Puhin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri yang amat berbahagia, Tok Puan Datuk Patinggi Hajar Ragat Kundi Taib, turut hadir menyediakan sambutan bagi memperingati hari bersejarah itu. Hadir sama ialah yang amat berhormat Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Haji Openg, serta isteri yang amat berbahagia Datuk Amar Hajah Juma'ini, Tuan Ku Haji Budak. Sementara itu, Dr. Sri Dr. Stephen Rundi menyeru agar rakyat di negeri ini memberi sokongan padu kepada kepimpinan kerajaan negeri kini dalam mempertahankan hak-hak Sarawak. Maka saya menyeru semua rakyat Sarawak menunjukkan semangat yang tinggi untuk supaya kita sentiasa menjaga keharmonian pepaduan rakyat Sarawak. Sama-samalah kita berganding bahu mempertahankan hak-hak Sarawak seperti yang termatub di dalam Perlembagaan Persekutuan dan Perjanjian Malaysia Agreement tahun 1963. Dalam majlis sama sebuah lagu yang berjudul Pertiwiku Tercinta turut dilancarkan sebelum majlis sambutan Hari Sarawak 2019 berakhir. Sekian buletin Lukas 22 Julai 2019 berakhir di sini. Saya Nurul Atika Hasan bersama kru penerbitan Bertin Lukas bertemu kembali pada jam 8.30 malam. Dapatkan berita terkini dari Ukas dengan melayari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Pulitin UKAS. Salam Ukas.